Dr. Dania, apakah zikir yang baik pada malam Lailatul Qadar? Ya, kita hari ini hari ke-17. Dan 10 terakhir Ramadan disebutkan hadis sebagai 10 terakhir yang selayaknya kita mengejar malam Al-Qadar. Apatah lagi pada hari-hari yang gharib, hari kedua, malam ke-21, 23 yang gharib, yang ganjil. Lagilah malam-malam ganjil Ramadan itu, lagilah kita nak manfaatkan untuk mengejar malam Al-Qadar. Malam Al-Qadar, Lailah, malam Al-Qadar, malam penuh kuasa. Malam Al-Qadar ni qadr, powerful, malam luar biasa. Kita sebut cukuplah malam Al-Qadar. Apa yang powernya, apa yang luar biasanya, Allah saja yang tahu. Tapi dia malam Al-Qadar. Malam, bukan siang. Malam. Satu malam. Jadi malam Al-Qadar, tanya tentang zikir. Saya nak sebut tentang kelebihan Lailatul Qadar ini. Paling kurang ada 7 kelebihan. Paling kurang 7 kelebihan. Kelebihan pertama, Allah sebut dalam surah Ad-Dukhan, dia malam mubarak, malam penuh keberkatan. Maksud keberkatan, kebaikan. Kebaikan dari sisi Allah. Allah nak berikan kebaikan tu. Kebaikan yang paling baik bila Allah berikan. Bila manusia menjanjikan kebaikan, belum tentu baik. Tapi Allah janjikan kebaikan mesti baik. Itu pertama, mubarak. Yang kedua, Lailatul Qadar ini ialah malam diturunkan Al-Quran. Ini kelebihan malam Al-Qadar. Malam diturunkan Al-Quran, mengikut sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, diturunkan Al-Quran sekaligus dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia. Di langit dunia diletakkan di Baitul Izzah. Pada malam itu diturunkan semua sekali Al-Quran di Baitul Izzah, dan dia berlaku pada malam Al-Qadar. Sebelum diturunkan sedikit-sedikit ke atas Nabi. Rasul-rasul sebelum ini Allah turunkan kitab mereka jumlatan, semua sekaligus, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul-rasul sebelum Nabi Muhammad diturunkan kitab mereka semua sekaligus, kecuali Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam diturunkan beransur-ansur, sedikit demi sedikit, memakan masa 22 tahun lebih. Yang turun sekaligus Quran bukan ke atas Nabi, diturunkan dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia, iaitu di Baitul Izzah. Itu berlaku pada malam Al-Qadar di musim Ramadan. Itu kelebihan malam Al-Qadar yang kedua. Yang ketiga ialah ia lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan agak-agak berapa tahun hidup kita? 83 tahun. Mungkin umur kita pun tidak sepanjang itu. Tapi malam Qadar kita beribadah dengan ikhlas, bersungguh-sungguh, dapat pahala seperti beribadah, kata ulama. Seperti beribadah siang malam dengan puasa, dengan solat, zikirnya selama 83 tahun. Kita beribadah dengan ikhlas betul-betul. Hadis sahih mengatakan beribadah pada malam Al-Qadar imanan wahtisabah. Seperti kita beribadah pada bulan puasa secara umum, apatah lagi pada malam Al-Qadar imanan wahtisabah, penuh keimanan, yakin dengan janji Allah dan penuh pengharapan. Sebab itu kita beribadah dengan khusyuk, bersungguh-sungguh pada malam Al-Qadar, maka pahala seperti orang beribadah 83 tahun. Itu kelebihan yang ketiga. Kelebihan yang keempat, tanazzalul malaikatu warruh. Turun pada malam itu malaikat. Ya Rabbi, malaikat turun. Malaikat turun. Apa tanda malaikat turun? Allahu a'lam. Ada orang bercerita, tandanya, kalau kamu nak tahu, ni pakcik-pakcik di kampung saya dulu cerita kat saya, tandanya bila kamu tengok pokok kelapa dia rokok. Pokok kelapa rokok. Itu ilmu silap. Saya dapat ilmu silap. Jadi saya pun lupa baca Quran, duk tengok pokok kelapa. Dia kata kalau dia ni, kalau pokok kelapa tu dia rokok. Biasa dia menegakkan, tiba-tiba cuk. Kalah manusia punya rokok ni. Tak bangun-bangun. Malam Al-Qadar, pulun baca Quran. Duk tunggu, tak rokok, belum, tak apa, relax. Bukan sebab itu malaikat turun. Pokok dah macam biasa, kita tengok pokok macam biasa, tapi malam Al-Qadar dah berlaku. Jadi ini benda gaib, benda gaib. Jadi malaikat, yang penting Quran bagi tahu benda gaib itu. Kita sebut bukan sebab mereka. Malaikat turun pada malam Al-Qadar, warruh, dan turun juga ar-ruh. Ini yang menyebabkan sebahagian salah tafsir. Dia kata roh-roh tok nenek kita pun turun. Ini ar-ruh, ada alif lam. Tanazzalul malaikatu warruh. Turun malaikat dan ar-ruh. Ini bukan, maaf cakap, ini bukan roh tok nenek, tok ngah, tok lang. Tok ngah, tok lang meninggal dunia, semoga Allah ampun dosa mereka, berikan pahala.
Itu kita doakan. Tapi malam Al-Qadar yang ar-ruh ini bukan ruh tok nek tok lang. Ar-ruh ini kata ulama ialah ar-ruh ada alif lam, ruh spesifik Jibril alaihi salatu wassalam. Jadi ar-ruh dalam ayat ni ialah Jibril. Special, Jibril pun turun. Salam, hujung ayat Al-Qadar. Salam. Kelebihan kelima salam. Sejahtera malam tu. Salamun hiya hatta matla'il fard. Salam. Sejahtera malam tu. Tenang, damai, sokmo. Sampai terbit matahari. Itu antara kelebihannya. Kita nak kejar ni. Ni penghujung Ramadan dah. Penghujung Ramadan. Jangan duk kira Twitter, duk kira kutuk orang. Ni parlimen macam mana? Duk asyik yang tu buang masa. Duk kira parlimen macam mana? Ni amal ibadah kita macam mana? Yang tu dulu. Mamu berkata ibadah kita macam mana? Yang tu dulu. Mamu dah besar. Mamu ni kawan saya. Tadi soalannya belum jawab. Zikir apa yang baik Dr. Daniel pada malam Lailatul Qadar? Alhamdulillah isteri Nabi tercinta Aisyah radhiyallahu anha pernah bertanya soalan, "Ya Rasulullah, kalau saya bertemu malam Al-Qadar, apa doa yang baik untuk saya baca?" Lebih kurang mafhum pertanyaan Aisyah radhiyallahu anha. "Ya Rasulullah, jika saya bertemu malam Al-Qadar, apa doa yang baik untuk saya baca?" Maka Nabi SAW mengajar Aisyah doa itu. Kalau kamu bertemu malam Al-Qadar, ya Aisyah, baca doa ni. Iaitu, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ulang dia. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ulang dia. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kamu maha pemaaf. Allahumma innaka afun. Ya Allah, kamu, ya Allah, maha pemaaf. Dan justru Allah innaka afun, kemudian fa'fu anni, justru maafkanlah aku. Tuhibbul af, kamu suka memberi kemaafan. Allahumma innaka afun tuhibbul af, kamu menyukai kemaafan. Berikan kemaafan, keampunan padaku. Bagus. Kita banyak dosa, termasuk saya banyak sangat dosa kita, banyak sangat. Kalau Allah tunjukkan dosa kita pada orang, malu saya pun tak berani keluar rumah. Dosa kita banyak. Maka inilah peluang Allah padamkan kesalahan kita. Ulang. Bermula sekarang. Doa yang baik. Tapi kalau kita sebut selalu, insya-Allah akan kenalah pada malam Al-Qadar. Jadi Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni. Jika ramai berjemaah, Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Insya-Allah di internet doa ni banyak ditulis. Boleh cari. Doa malam Al-Qadar. Itu berdasarkan hadis yang sahih. Itu doa dia. Allahu a'lam.